Saya sedia maklum bahawa kita di Johor ni dah mula dilanda banjir dan tumpuan telah pun saya arahkan untuk melihat ke daerah Tangkak, Segamat, Kota Tinggi, Johor Bahru, Keluang dan juga Mesing. Dan sebahagian daripada satu batalion anggota Angkatan Tentera Malaysia yang diletakkan dalam keadaan siap siaga di Johor ni.